वो दोना एक सप्ताह पूरे होना रुक जा भगवान चला किन्हीं ने तो खेला एक किन्हीं तो मता दोना बंचा अतना मचने ना भगवान ललो खेला रहो ए बुली डॉट अकना तो पुसारिक ना लगी नहीं टीनी वो ini je kedua. Oi pang ini ke mukti ne. Iya. Nailah, pini bakal ni si kaya hola. Tahu leh dong na. Kaya ni hola. Leh, bukuan. Jadi mana? Lagi ni ngarap mana? Nama siapa? Takap siapa mana? Kaya hola juga neng. Nama siapa? Nama siapa? Takap mana ang ila? Oh, Namah Shivaya. Oh, Namah Shivaya. Namah Shivaya. Ha. Shua.